Lepas dah tahu tempat paling sejuk, mesti korang nak tahu juga akan tempat paling panas dekat mana. Kalau dah rasa dekat Malaysia ni dah panas, korang kena tahu ada tempat yang lagi panas. Panas yang tak boleh bawa bincang. Jomlah ikut Min ke 5 tempat dengan suhu terpanas di dunia. Gadames, Libya. Gadames adalah sebuah oasis, iaitu kawasan lapang di tengah padang pasir yang kini telah diisytiharkan sebuah tapak warisan dunia UNESCO. Ini kerana terdapat pondok atau rumah yang mempunyai simbol ikonik kerana ia diperbuat daripada lumpur di kawasan ini. Walaupun dibuat dengan menggunakan lumpur, tetapi ia telah membantu melindungi 7,000 penduduk dari cuaca panas yang sangat terik. Purata suhu di kawasan ini adalah 40 hingga 55 darjah Celsius. Tirat Zvi. Tirat Zvi adalah bandar haram yang mencatat rekod suhu terpanas di Asia pada tahun 1942, iaitu dengan bacaan suhu sebanyak 54 darjah Celsius. Akan tetapi, rekod ini telah dipersoalkan oleh salah seorang penyiasat ke atas rekod dunia yang tidak disahkan sekarang. Penyiasat tersebut mendakwa bahawa bacaan termometer itu tidak dibaca dengan tepat dan seharusnya ia dibaca pada suhu 53 darjah Celsius. Pada tahun yang sama juga, suhu ia mencecah paras tertinggi pada tahap 37 darjah Celsius sahaja. Sulaibiya, Kuwait. Bandar yang terletak di Kuwait ini pernah mencatatkan suhu tertinggi, iaitu 54 darjah Celsius. Ini tidak menghairankan kerana Kuwait adalah sebuah negara yang sememangnya panas. Kalau korang nak tahu, kedudukan tempat ini betul-betul di tengah padang pasir yang gersang. Musim panas yang sangat panas dan kering, manakala musim sejuk pula sangat pendek dan tak berapa nak sejuk pula. Suhu pada musim panas di sini pernah mencapai 50 darjah Celsius. Azizia, Libya. Suhu tertinggi yang pernah direkodkan di Azizia ini adalah 58 darjah Celsius pada tahun 1922. Secara tidak langsung, tempat ini pernah mendapat gelaran tempat paling panas di bumi. Akan tetapi, pada tahun 2012, gelaran tersebut ditarik balik apabila para meteorologi menyatakan bahawa rekod tersebut tidak sah kerana terdapat beberapa percanggahan data. Bandar ini sekarang masih kerap mengalami suhu melebihi 48 darjah Celsius ketika musim panas. Death Valley, Amerika Syarikat. Kalau korang nak tahu, Death Valley merupakan tempat paling panas di dunia. Suhu yang pernah direkodkan di kawasan ini adalah hampir 57 darjah Celsius sekitar tahun 1913. Suhu purata pada masa kini mencapai 47 darjah Celsius pada musim panas dan ia merupakan kawasan paling kering di Amerika Syarikat. Walaupun lembah padang pasir yang terletak di California ini panas, akan tetapi masih ada hampir 500 orang penduduk yang menetap di kawasan tersebut. Aduh, suhu panas dekat tempat yang Min senaraikan dalam video kali ini memang tak boleh nak bawa bincang. Nak masak air tak payah guna dapur dah. Min tak boleh nak bayangkanlah macam mana orang boleh tinggal dekat tempat-tempat macam ni. Terima kasih kerana menonton. Yang belum subscribe,
ajak kawan korang semua subscribe ramai-ramai. Jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum